Ini adalah bahan-bahan untuk membuat ayam cheese. Bahan-bahannya adalah daun kari, cili, ayam, bawang besar, bawang putih, telur ayam, serbuk ayam kentucky, minyak masak, butter dan susu. Ni kita potong daun kari. Daun kari ni ada di sebelah rumah saya. Ini adalah pokok cili. Saya petik-petik gitu je. Sebelah rumah saya juga. Okey, bermula kita kerak bawang. Kerak bawang besar menjadi kecil. Macam mana? Daun ni. Hati-hati, nak cepat dia mata. Potong dia jadi petak. Kenapa tak nampak? Lepas tu, kerak bawang putih. Potong jadi kecil. Sediakan cili. Potong-potong gitu je. Potong dengan tangan je. Sediakan daun kari. Tarik gitu je. Pastikan basuh dulu ya. Dah ni, dah eh. Pecahkan sebiji telur. Kacau hingga sebati. Masukkan telur ke atas ayam. Kacau ayam yang dibaluti telur. Masuk ayam tadi ke dalam serbuk ayam kentucky. Masukkan minyak ke dalam kuali panas. Pastikan minyak mendidih. Api besar. Ambil ayam, lepas tu masuk ke dalam kuali. Pastikan ayam betul-betul masak. Masukkan ayam yang telah masak ke dalam bekas. Betul.
Tutup. Ini ada kuah, Okay. Ada kuah. Jangan lupa subscribe, like dan share. Masukkan butter untuk menumis. Masukkan susu cair secukupnya. Kacau hingga sebat. Masukkan ayam goreng. Papa. Dada. Aduk. Tiup. Kacau hingga mendidih. Masukkan sedikit garam. Bila dah masak, masukkan ke dalam bekas. Panas.
Taburkan kuah di atas ayam. Dah siap, jom kita makan. Nantikan video makan daripada kami. Jangan lupa subscribe, like dan share.